Jelas pengerusinya Datuk Jamil Saleh, kerja-kerja berkenaan bukan sahaja membiarkan penukaran permukaan padang. Kita akan membuat kerja-kerja penaik taraf padang ini secara keseluruhan. Ya, bukan sahaja rumput tetapi juga kerja-kerja base-nya dan juga pembaikan persekitaran. Tambah Jamil lagi, tender bagi kerja baik pulih itu akan dikeluarkan kepada kontraktor selewat-lewatnya penghujung Ogos nanti. Ketika ini, semua aktiviti di stadium berkenaan bakal berjalan seperti biasa. Stadium Nasional Bukit Jalil akan menjadi gelanggang pelanan akhir antara Kelantan dan Johor Darul Takzim 29 Jun nanti. Ia turut kemungkinan menganjurkan pelanan akhir Piala Malaysia tahun ini sekiranya dipilih Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM.